kongsi kesyukuran dan kegembiraan pada musim perayaan ini, Kompleks Bukit Jambul Georgetown menyampaikan sumbangan Aidilfitri kepada 140 keluarga di negeri itu. Inisiatif menerusi Badan Pengurusan Bersama atau JMB Kompleks berkenaan dengan kerjasama Adabi itu menyaksikan setiap asnaf terbabit menerima sumbangan barangan keperluan asas sebagai persediaan meraihkan Aidilfitri. Pengurusi JMB Kompleks Bukit Jambul, KH Chan berkata, pemberian itu sedikit sebanyak dapat meringankan beban golongan berkenaan dalam membuat persiapan menyambut Aidilfitri. Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian sumbangan keperluan harian dan iftar bersama 140 keluarga penerima di perkarangan Kompleks Bukit Jambul Georgetown sementara tadi. Daripada kawasan pantai Jerja,